Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mas Romaklak, dalam segmen berita CIDB TV. Sekarang ini saya berada di Berjaya Times Square Hotel Kuala Lumpur bagi mengikuti Majlis Pelancaran International Construction Week ICW 2022. Majlis pelancaran ini dilancarkan oleh Lembaga Pembinaan Industri Pembinaan CIDB Malaysia buat julung kalinya secara bersemuka selepas berhadapan COVID-19. ICW adalah International Construction Week di mana pada satu minggu kita mengisi dengan aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan industri pembinaan, termasuklah persidangan dan juga seminar, lepas tu exhibition dan juga business matching dan sebagainya. Nak tahu berita lanjut, boleh saksikan kami di CIDB TV.